defisit hutang kerajaan kekal terkawal dan berada di bawah had 60% KDNK. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Ini berita parlimen. Hari ini bermulanya sesi penggulungan rancangan Malaysia ke-12 di Dewan Rakyat oleh kementerian-kementerian yang dibahaskan ahli Parlimen Blok Kerajaan dan Pembangkang selepas dibentangkan Perdana Menteri pada 27 September lepas. Pengecualian cukai langsung dan tidak langsung bagi aktiviti pemasangan atau penghilangan kenderaan elektrik EV, pembuatan komponen serta pembangunan ekosistem seperti fasiliti pengecasan. Itu antara bentuk insentif yang ditawarkan kerajaan ketika ini dalam menyokong industri EV. Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata, antara insentif dinikmati pengeluar produk tulen adalah taraf perintis, allowance cukai pelaburan serta pengecualian duty import dan excise. Malaysia mengambil pendekatan compare and offer dengan melaksanakan dasar yang komprehensif, jelas dan konsisten merangkumi keseluruhan rantaian bekalan industri EV serta memberi galakan dalam meningkatkan penggunaan EV. Manakala pesaing serantau memberi tumpuan insentif hanya kepada OEM. Dasar Otomotif Nasional telah menggariskan inisiatif khusus bagi memperkukuh ekosistem EV seperti pembuatan komponen kritikal, penetapan standard dan menggalakkan aktiviti research development, commercialization and innovation untuk membangunkan teknologi tempatan. Jelas beliau, MITI sedang memperhalusi cadangan paket insentif untuk menggalakkan penggunaan EV antaranya pengecualian cukai jalan, pengecualian cukai pendapatan kepada individu yang memasang stesen pengecas EV dan insentif kepada pembeli EV melalui pelepasan cukai pendapatan. Datuk Seri Azmin berkata demikian pada sesi penggulungan perbahasan Rancangan Malaysia ke-12 di Dewan Rakyat. Menyentuh usaha memulihkan ekonomi negara antara fokus kerajaan adalah pelaksanaan dasar-dasar perdagangan dan pelaburan yang terbuka dan mesra perniagaan. Ia termasuk meratifikasi perjanjian kerjasama ekonomi komprehensif serantau RCEP dan perjanjian komprehensif dan progresif bagi perkongsian trans CPTPP. Menurut beliau, perjanjian perdagangan bebas ini akan berupaya mempertingkat pasaran ekspor produk tempatan melalui pengurangan atau penghapusan duty import di pasaran rakan dagang serta pengurangan halangan bukan tarif. Dalam pada itu, MITI sedang di peringkat akhir pengubalan Pelan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030. Menurut Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, ia bagi memperkukuh hal tujuh strategik pembangunan industri dengan mengambil kira perkembangan teknologi dan pembangunan lestari. Dan pelan ini akan menumpukan kepada sektor-sektor baru yang berlandaskan NIA yang memberikan penekanan kepada industri pembuatan termaju, perimatan berasaskan teknologi industri 4.0 serta green economy. Dan untuk makluman yang berhormat sempurna, NIMP ataupun New Industrial Master Plan juga akan merangkumkan strategi memastikan kelangsungan rantaian bekalan industri tempatan, supply chain resilience dalam berhadapan dengan kemungkinan krisis ekonomi atau krisis kesihatan global di masa hadapan. Dan inilah perdebatan dan perbahasan di banyak platform antarabangsa untuk kita melindungi dan menjamin supply chain resilience. Sumbangan sektor pembuatan kepada keluaran dalam negara kasar KDNK pada 2020 sebanyak 22.9% manakala sektor perkhidmatan menyumbang sebanyak 57.7%. Dalam tempoh Rancangan Malaysia ke-12, sektor pembuatan dijangka akan mencatatkan kadar pertumbuhan lebih tinggi iaitu 5.7% berbanding 5.2% bagi sektor perkhidmatan. RM ke-12 juga mengunjurkan sasaran jumlah purata pelaburan swasta setiap tahun sebanyak 258 bilion ringgit. Kedudukan hutang kerajaan persekutuan kekal terkawal dengan jumlah 965.3 bilion ringgit pada akhir Ogos lalu Menurut timbalan menteri kewangan 1 Muhammad Syahar Abdullah ia masih berada di bawah had 60% daripada keluaran dalam negara kasar ditetapkan kedudukan hutang kerajaan pada masa ini adalah kekal terkawal pada akhir Ogos 2021 hutang negara mencatat 965.3 bilion ringgit Malaysia atau 63.3% daripada KDNK. Manakala hutang statutory yang merangkumi instrumen MGS, MGII, MITB mencatatkan 59.2% daripada KDNK sehingga Ogos 2021 yang mohamad dia masih berada di bawah 60% daripada KDNK yang telah ditetapkan. Pembelajaran yang kita lakukan yang mohamad secara pastinya akan memberi impak berganda kepada ekonomi rakyat. Reformasi fiskal Melalui apa yang telah saya sebutkan tadi, upaya tanggungjawab fiskal dan rangka kerja fiskal jangka sederhana, dan kita juga akan lakukan konsolidasi fiskal. Langkah konsolidasi fiskal disokong strategi hasil jangka sederhana dengan mengkaji dan menambah baik sistem percukaian yang ada, memperluas asas hasil serta memanfaatkan potensi sektor tidak formal. Selain itu, mengurangkan amalan kurang lapor dan istihar mengurangkan ketirisan cukai serta menambah baik pentadbiran cukai melalui pengurusan data yang berkesan dan mengintegrasi data dengan agensi berkaitan. Sementara itu setakat 30 Jun lalu, jumlah hutang yang dijamin kerajaan adalah 300.44 bilion atau 19.84% daripada KDNK. Ia merangkumi pinjaman domestik sebanyak 273.93 bilion ringgit atau 91.2% dan pinjaman luar sebanyak 26.51 bilion ringgit iaitu 8.8%. Setakat ini, semua syarikat yang mendapat jaminan kerajaan tidak pernah gagal memenuhi obligasi hutang mereka dengan kedudukan kewangan syarikat-syarikat adalah baik dengan sumber kewangan sendiri. Beliau bercakap pada sesi pengundungan rancangan Malaysia ke-12 bagi Kementerian Kewangan. Pengukuhan kerjasama dengan negara-negara serantau dalam menjamin pertahanan perlu dipertingkat terutama membabitkan negara-negara ASEAN bagi mengimbangi pengaruh kuasa-kuasa besar. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein berkata ia penting untuk menghadapi penubuhan perikatan ketenteraan antara Australia, United Kingdom dan Amerika Syarikat, AUKUS. Kebetulan semalam saya dapat berhubung dengan Menteri Pertahanan Indonesia, General Prabowo. Dan beliau pun telah menyatakan betapa pentingnya kita 10 negara ini dapat ber, berinteraksi secara dekat khususnya dalam perkembangan perkembangan terkini iaitu AUKUS. Tapi ini tidak bermakna bahawa kita tak terus mendampingi kuasa-kuasa uh, yang terlibat. Kebetulan uh, uh, utusan khas daripada Australia, Vice Admiral uh, Australia akan datang berjumpa dengan saya hari ini. Dan uh, apa yang kita lakukan melalui diplomasi ini bukan untuk menyatakan bahawa kita ni hebat sangat tetapi sekurang-kurangnya kita ada pendirian kita sebagai sebuah negara yang berdaulat tetapi pada masa yang sama 10 negara di dalam ASEAN pun ada pendirian kita dan hukum -hukum yang ada dengan dalam kumpulan 10 negara ini boleh diutarakan kepada mana-mana pihak yang cuba menidakkan Aku kedudukan kita di, di rantau ini. Selain meningkatkan diplomasi pertahanan dengan kerjasama dua hala dan pelbagai hala, turut ditekankan di bawah rancangan Malaysia ke-12 adalah teras memperketat kawalan sempadan darat ...maritim dan udara serta menambah baik dasar operasi penguatkuasaan. Juga dipertingkat kawalan sempadan dan pengurusan peratang asing tanpa izin parti serta memperkenal dasar industri pertahanan dan keselamatan negara. Beliau menyatakannya ketika menjawab celahan Wakil Kota Raja Muhammad Sabu ketika menggulung perbahasan RM ke-12 peringkat kementeriannya di Dewan Rakyat. Mengulas isu kelewatan perolehan aset pertahanan negara, Datuk Seri Syamuddin mengakui kelewatan berlaku namun memberi jaminan isu tersebut akan diatasi sebaik mungkin. Saya tak nafikan ada aset-aset yang lewat di, dibekalkan tetapi ini tidak bermakna bahawa kita tidak boleh tuntut ganti rugi. Kita dapat pastikan aset-aset ini dapat disampaikan kepada pihak pengguna dan apa jua masalah yang dihadapi ini dapat diatasi sebaik mungkin. Di bawah kepimpinan saya beberapa minggu di Mendes ni, kita telah letakkan tiga kategori. Dan uh, yang berhormat Kota Raja senyum kerana benda-benda aset yang lama dulu terpaksa dipikul tanggungjawabnya oleh yang berhormat Kota Raja semasa dia Menteri Pertahanan ketika itu projek-projek sakit, projek-projek lama perlu diselesaikan, perlu diurus pada masa yang sama ini tidak bermakna bahawa projek projek hari ini yang perlu diputuskan tak diputuskan dan apa yang kita bincangkan di dalam dewan yang mulia ini hari ini rancangan Malaysia ke 12 5 tahun ke hadapan dan juga bajet bulan Oktober ini merupakan perancangan kita untuk satu tahun jadi kalau sekiranya kita fokus kepada perkara-perkara yang boleh kita selesaikan benda yang mungkin menjadi kelewatan dan kekangan kita selama ini kita selesaikan secara telus Kajian Pelan Strategik Lapangan Terbang Negara NASP bakal dilaksana Kementerian Pengangkutan bermula akhir tahun ini. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Kasiong memaklumkan kajian itu akan memastikan keperluan pembangunan jangka panjang lapangan terbang di Malaysia berdasarkan keperluan industri semasa mengambil kira impak COVID-19 dan keperluan sistem jaringan kesalinghubungan pengangkutan negara. Dan pada waktu yang sama, NSP akan dilaksanakan hujung tahun ini sehinggalah 2023. Jadi bila sampai itu kita tahu mana yang mempunyai daya saing, mana yang perlu kita utamakan. Ya, Yang Muhammad, saya bagi jaminan itu yang akan kita lakukan. Ketika penggulungan rancangan Malaysia ke-12, Beliau telah menjelaskan isu projek pembesaran lapangan terbang Antarabangsa Pulau Pinang (LTAPP) tidak dimasukkan dalam dokumen RM ke-12. Jelasnya, cadangan projek mengenai taraf LTAPP sepatutnya dilaksanakan Malaysia Airports Holding Berhad secara inisiatif pembiayaan swasta. Bagaimanapun, penularan pandemik COVID-19 telah memberi kesan negatif kepada industri penerbangan negara terutamanya kemampuan MAHB untuk membiayai projek tersebut. Kerajaan masih mengkaji dan meneliti option-option bersesuaian untuk mengurangkan kadar tol bagi meringankan beban ditanggung kerajaan dan pengguna lebuh raya. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusuf berkata, pertimbangan mengambil kira impak kepada ekonomi ...keyakinan pelabur dalam dan luar negara... ...serta kemampuan kewangan kerajaan secara keseluruhan. Pihak kerajaan bersama syarikat-syarikat konsesi lebuh raya... ...sedang mengkaji berbagai inisiatif dan kaedah-kaedah... ...yang boleh dipertimbangkan bagi mengurangkan kadar tol... ...di lebuh raya di Malaysia. Pihak kementerian kerja raya juga membenarkan syarikat-syarikat... ...konsesi lebuh raya untuk mencadangkan kaedah penstrukturan semula kewangan syarikat bagi tujuan pengurangan kadar tol. Semua cadangan-cadangan berhubung perkara ini akan dibincangkan di antara Kementerian Kerja Raya, Kementerian Kewangan, Unit Kerjasama Awam dan Swasta ataupun UKAS, Jabatan Perdana Menteri dan agensi-agensi yang berkaitan bagi mencapai keputusan secara holistik. Beliau menggulung perbahasan rancangan Malaysia ke-12 kementeriannya di Dewan Rakyat menyentuh pelaksanaan projek leburaya Pen Borneo Sabah Fasa 1. Ia dibahagikan kepada 35 pakej kerja. Sehingga kini, 12 pakej kerja melalui pelantikan kontraktor untuk kerja pembinaan dengan status kemajuan pakej kerja sehingga Julai lalu pada tahap 56%. Surat setuju terima SST tiga pakej kerja baru pula membabitkan laluan sandakan Mile 32 sehingga Sungai Bauto dan Kerja Pembinaan bermula tahun ini. Kerajaan terkomited menyiapkan keseluruhan pakej projek Jalan Central Spine CSR dengan baki enam pakej diluluskan dalam Rolling Plan 1 RM ke-12 bagi projek lebuh raya Pantai Barat WCE. Pembukaan secara berperingkat bermula 2019 membabitkan Seksyen 5 Pantai Bukit Raja ke Kapar, Seksyen 8, 9 dan 10 Hutan Melintang ke Beruas. Seksyen 11 dari Persimpangan Beruas ke Persimpangan Taiping Selatan, jajaran di Perak mengalami kelewatan siap pembinaan yang dijangka siap 2023. Jumlah ekspor sektor pertanian negara menunjukkan lonjakan sebanyak 11.58% atau 3.5 bilion ringgit sepanjang tempoh rancangan Malaysia ke-11 apabila merekodkan 33.7 bilion ringgit ekspor pada 2020 berbanding 30.2 bilion ringgit pada 2014. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata daripada jumlah keseluruhan ekspor pertanian dianggarkan 70% adalah produk diproses dan selebihnya produk yang belum diproses. Bercakap pada sesi penggulungan RM ke-12 bagi kementeriannya, beliau berkata buah-buahan tropika antara komoditi tertinggi diekspor dengan nilai 1.34 bilion ringgit pada tahun 2020. Kerana sambutan yang hebat dan nilai tinggi di pasaran luar negara. Mahfi menggalakkan pengeksportan buah-buahan tempatan terutamanya buah-buahan yang tahap saradiri telah melebihi 100% serta berkualiti tinggi sama ada dalam bentuk mentah diproses secara minima atau diproses menjadi produk Senator Dr. Duing Jeluing menyambut baik hasrat kerajaan untuk melaksanakan penambahbaikan dan transformasi sistem kerajaan dan parlimen sesuai dengan keadaan sosial dan politik semasa. Dalam perbahasan usul menjunjung kasih titah Yang di-Pertuan Agong di Dewan Negara, beliau mengakui telah tiba masanya untuk kerajaan mentransformasi pentadbiran, pembaharuan parlimen, kebebasan institusi kehakiman dan Perjanjian Malaysia 1963 saya juga mencadangkan agar suruhan jaya pencegah rasuah Malaysia atau SPRM bertanggungjawab terus kepada parlimen ini ini akan menentukan pihak SPRM boleh bertindak dengan bebas dan tidak mengikut arahan dari pihak tertentu Beliau pada masa sama mengharapkan kesaksamaan pembangunan antara semenanjung Malaysia, Sarawak dan Sabah bagi merapatkan jurang kemiskinan. Pengagihan kekayaan perlu diberi perhatian untuk mengurangkan kemiskinan dan memastikan supaya senjangan dan senjangan antara Sarawak, Sabah dan semenanjung Malaysia ...dapat dirapatkan. Senator Dr. Wan Martina Wan Yusof berpandangan... ...telah tiba masanya kerajaan membuat reformasi menyeluruh... ...kepada sistem perkhidmatan kesihatan... ...merangkumi isu berkaitan fasiliti, masalah doktor kontrak... ...peluang latihan kepakaran dan ketidakseimbangan nisbah doktor... ...dengan penduduk di kawasan bandar dan luar bandar. Kerajaan juga katanya perlu mewujudkan hospital rujukan khusus... Atau fasiliti khusus dilengkapi dengan segala kelengkapan termasuk peralatan ujian serta tenaga kerja dalam mendepani penyakit berjangkit. Pentingnya persediaan guna tenaga dan prasarana kesihatan bagi mendepani cab sebarang cabaran. Justru itu kerajaan perlu bersedia dengan melengkapkan segala prasarana bagi menghadapi situasi tersebut terutamanya dalam menggariskan beberapa plan perancangan, plan strategik dan juga plan pengurusan risiko. Senator Zaidi Suhaili ketika menyentuh mengenai bidang pendidikan mengharapkan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR tidak menjejaskan kefahaman murid jika dibandingkan dengan pembelajaran secara fizikal selalunya menjadi uh, apa nama tarik uh, satu satu yang begitu uh, menarik di kalangan ibu bapa ialah ujian kelakan, kelayakan bagi penempatan pelajar ceremilang lepasan tahun 6 dan dikatan 3 ke sekolah berasrama penuh sejauh mana kerajaan menentukan bahawa PDPR yang telah dibalutkan sejak tahun 2020 dan tahun 2021 dapat benar-benar jitu dan tepat dalam menentukan mekanisme ujian pemilihan dan kriteria dalam urusan pengambilan pelajar ke sekolah asrama penuh. Sehingga suku kedua 2021, pelan jalinan digital negara jendela berjaya menyediakan akses gentian optik kepada 6.05 juta premis di seluruh negara. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Zahidi Zainul Abidin berkata, kelajuan jalur lebar mudah alih pula meningkat daripada 25 megabit per saat kepada 26.03 megabit per saat. Liputan jalur lebar Budahali alih 4G juga semakin meluas daripada 91.8% kepada 94.03% di kawasan berpenduduk. Selain itu, hampir sejuta pelanggan 3G sedia ada telah beralih kepada 4G dan lebih 3000 pemancar 3G telah ditutup untuk menambah baik liputan dan kualiti perkhidmatan teknologi 4G. Beliau menjawab pertanyaan wakil Hulu Selangor, Jun Liao Siat Hui pada sesi kamar khas. Setakat 24 September lepas, lebih 330 bilion ringgit atau kira-kira 62% daripada keseluruhan 530 bilion ringgit peruntukan melibatkan 8 pakej bantuan dan rangsangan ekonomi telah disalur. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, ia memberi manfaat kepada 20 juta rakyat dan 2.4 juta peniagaan. Kesemua pakej bantuan yang dilancar telah menunjukkan impak positif apabila ekonomi negara berkembang 7.1% pada separuh pertama tahun 2021. Bagi menampung suntikan fiskal tambahan khusus untuk menangani krisis COVID-19, Kerajaan telah membiayai langkah pakej-pakej ini melalui kumpulan wang COVID-19. Setakat pertengahan bulan September 2021, nilai keseluruhan yang telah dibelanjakan di bawah KWC telah mencecah 60 bilion ringgit atau lebih dari 90% siling semasa KWC bernilai 65 bilion ringgit. bagi merancangkan semula sektor sosioekonomi negara dan serantau. Kerajaan bersedia memeterai perjanjian kerangka pengaturan koridor perjalanan ASEAN ATCAF dengan negara anggota ASEAN yang berminat setelah ia dilaksana kelak. Timbalan Menteri Luar Datuk Kamarudin Jaafar memaklumkan ATCAF merupakan inisiatif ASEAN untuk memudahkan perjalanan termasuk bagi tujuan lawatan rasmi kerajaan dan perniagaan. Pelaksanaannya dibuat menggunakan SOP pencegahan pendularan COVID-19 yang ketat. Pasukan khas ATCAF ketika ini sedang memantau dan menyelaras perkara tersebut. Perkara dilaksanakan secara sukarela oleh negara-negara anggota ASEAN yang berminat dan kerangka ini tidak mengikat dari segi perundangan ia berfungsi sebagai kerangka yang menyeluruh bagi satu negara anggota ASEAN untuk mengadakan pengaturan perjalanan secara dua hala dengan satu negara anggota yang lainnya Malaysia akan menambah pengeluaran 400,000 tong minyak mentah sehari dalam masa beberapa bulan akan datang. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Muhammad berkata, langkah itu bertujuan menstabilkan harga minyak mentah dunia yang kian meningkat. Komitmen itu dinyatakan pada mesyuarat Pertubuhan Negara Pengeksport Petroleum OPEC semalam. Pada 1 Oktober harga paling tinggi uh, melebihi 81 dolar uh, Amerika satu tong. Kita sudah maklum bahawa kerajaan sudah buat keputusan bahawa bagi uh, diesel uh, harga maksimum adalah 2.15 sen dan bagi uh, ron 95 harga maksimum adalah rm sen. Ini boleh buatkan subsidi sebagai contoh. Kerajaan sentiasa mengkaji perkara ini mengambil kira kepentingan pengguna rakyat Malaysia bertujuan untuk mengurangkan kembang rakyat. Projek laluan rel pantai timur ECRL bagi Seksyen A iaitu dari Kota Baru ke Dungun dan Seksyen B dari Dungun ke Temerloh dijangka siap pada 31 Disember 2026 seperti jadual asal. Bagi Seksyen C dari Temerloh ke Pelabuhan Kelang pula, dijangka lewat 12 bulan dari tarikh berkenaan. Sehingga 31 Ogos lalu, pembinaan keseluruhan projek ini telah mencapai kemajuan sebanyak 23.96%, lewat sedikit berbanding sasaran asal 25%. Ia susulan pelaksanaan PKP akibat pandemik COVID-19. Kerja-kerja fizikal juga sedang giat dilaksanakan di Section B iaitu jajaran dari Dungun ke Temelok sejak disambung semula pada Julai 2019 kemajuan kerja fizikal di seksyen ini telah mencapai 28.04% berbanding jadual sebanyak 26.9% merangkumi kerja, kerja tanah pembinaan terowong di Dungun, Paker dan Kuantan. Kerja-kerja awalan bagi pembinaan terowong di Gambang, Sri Jaya, Gedung Siam dan Pasir dan Paya Pasir juga get dijalankan itu yang dipertua soada 94% atau 388,897 guru selesai divaksin setakat semalam. Kementerian Pendidikan akan melaksanakan usaha berterusan bagi meningkatkan jumlah tersebut demi melindungi kesihatan dan keselamatan warga sekolah. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM sentiasa memantau rapi kadar vaksinasi guru sehingga 4 Oktober 2021 seramai 388,897 guru bersamaan dengan 94% telah lengkap divaksin. KPM sentiasa bekerjasama rapat dengan pasukan pedugas khas imunisasi COVID-19 atau CITF bagi memastikan kadar vaksinasi warga sekolah termasuk dalam kalangan guru dapat ditingkatkan. Susulan pembukaan sesi persekolahan dan kelonggaran SOP berkaitan ibadah, kerajaan bersedia untuk mencadangkan agar Dewan Sekolah digunakan para pelajar menunaikan solat Jumaat. Bagaimanapun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Idris Ahmad berkata pelaksanaannya tertaluk kepada keputusan pihak berkuasa berkaitan. Dalam persoalan ini kita mungkin boleh cadangkan wala bagaimanapun ia terpulang kepada nasihat daripada KKM, MKN dan juga yang lebih penting ialah daripada pihak berkuasa agama negeri. 4,000 kes keganasan rumah tangga direkodkan dari Januari hingga Ogos lalu. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Siti Zailah Muhammad Yusuf berkata, majoritinya melibatkan wanita. Jadi saya mengharapkan supaya sekiranya masyarakat kita ada mendengar laporan ataupun mendapat maklumat tentang isu-isu seumpama ini, sila lapor kepada kami. Sama ada melalui talian kasih ataupun menggunakan channel. Kita ada pejabat kebajikan daerah di seluruh negara. Kita ada 108 pejabat pejabat kebajikan masyarakat di seluruh negara. Dan kita ada juga uh, wajah kita yang ada di seluruh negara yang sedia membantu untuk membawa perkara ini uh, apa untuk kepada pihak yang bertanggungjawab jawab insyaallah Baik sekian laporan sidang parlimen sebagai keluarga Malaysia pastikan anda sihat dan tidak bergejala sebelum pergi melancung atau ke mana-mana destinasi. Saya Kamal Firman Shah Kamaludin dengan itu Assalamualaikum dan salam sejahtera.